Taman Pertanian Johor yang terletak di Pasir Gudang dahulunya dikenali sebagai pusat pertanian kungkung, sangat popular dalam kalangan peminat produk pertanian. Pengunjung ditawarkan pelbagai aktiviti selain berpeluang memetik dan merasai keenakan buah-buahan tidak bermusim serta buah-buahan nadir di dusun ini. Taman Pertanian Johor ini terletak di Mukim Sungai Tiram iaitu sekitar 45 km dari Johor Bahru. Ia merupakan tarikan agro pelancongan yang berada di daerah ini. Taman ini juga merupakan muzium buah-buahan nadir iaitu buah-buahan yang hampir pupus seperti yang saya pegang kini iaitu buah markisa yang sukar didapati di pasaran luar. Buah ini boleh didapati sekiranya anda datang melawat di Taman Pertanian Johor. Objektif pembukaan taman ini oleh Jabatan Pertanian Negeri Johor bertujuan mewujudkan satu persekitaran semula jadi yang menarik di samping menggalakkan pelancongan dalam pertanian. Pusat pertanian ini turut dibangunkan bagi meningkatkan pengeluaran yang bermutu tinggi selain menjadi pusat pemerhatian teknologi sama ada dari dalam mahupun luar negara. Maknanya kita bukan hanya menitik beratkan tentang pengeluaran semata-mata tetapi juga memastikan pengeluaran yang dihasilkan itu bermutu, tinggi dan selamat untuk dimakan. Kita tak ada makna kalau kita boleh keluarkan dengan banyaknya tapi tidak bermutu dan selamat untuk dimakan. Di Johor khususnya kita ada banyak pusat-pusat pertanian yang kita bangunkan untuk sebagai pusat pemerhatian teknologi yang kita kita dapat sama ada daripada dalam negara melalui badan-badan pendidikan kita ataupun daripada luar negara. Dan salah satu tempat yang kita jadikan pusat pemerhatian ialah di Taman Pertanian Johor. Berkeluasan lebih 100 hektar, taman ini mempunyai pelbagai jenis tanaman buah-buahan antaranya durian, rambutan, dukong, pisang, ubi serta nenas. Selain markisa, kelapa pandan, kelapa takunan dan sayur-sayuran. Kita jadikan tempat percubaan untuk menanam tanaman kelapa jenis takunan. Satu-satunya di Semenanjung ni yang ada tanaman kelapa takunan selain di Sabah yang asalnya tanaman kelapa takunan ni adalah daripada Filipina dan kita tanam di kawasan seluas 8 hektar. Taman Pertanian Johor ini juga mengambil inisiatif menggunakan perangkap lalat buah melalui kaedah pengurusan rosak secara bersepadu yang bersifat mesra alam. Menariknya, selain menikmati suasana dusun buah-buahan, pengunjung juga berpeluang menjalankan berbagai aktiviti-aktiviti kekeluargaan seperti berkhemah, memancing atau mengenal pelbagai jenis tanaman buah-buahan, sayur-sayuran, herba dan bunga-bungaan. Laporan Syafiqah Sulaiman bersama juru kamera Muhammad Noor Manap. Selamat pagi Malaysia.